Hello, hi. Hari ini saya nak try serunding ikan bilis daripada dapur Pani. Kita try eh. Ni produk tempatan lah eh, local produk. Boleh dapati daripada Shopee. Instagram pun ada ataupun boleh terus WhatsApp dekat nombor tu lah, nanti saya share dekat ni. Okey, alamak, gunting. Asisten gunting. Terima kasih. Macam mana nak buka ni? Macam ni dia instant lah, boleh makan terus. Biasa makanlah dengan roti ke, nasi ke kan. Kita nak try rasa sikit. Kita ambil pinggan. Bau dulu. Sedap. Macam air raya bau dia. Rasa sikit eh. Bismillah. Sedap. Rangup. Tak pedas sangat. Sesuai untuk orang yang tak suka pedas. Rasa pun cukup. Tak masin, tak manis. Makan macam ni pun dah sedap. Jom kita try makan dengan roti. Roti puri. Ini tadi saya buatlah roti puri ni. So kalau siapa nak resepi, komen. Okay, kita try makan dengan roti puri. Yelah, banyak sikit. Oh, sedap. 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 Saya makan sekejap. Sekejap ini saya beritahu rasa dia macam mana. Bila makan roti, dia melengkapkan rasa tu. Dah habis satu tadi. Rasa dia sedap. Cukuplah rasa bawang, cili, ikan bilis, serunding. Tengok kat sini, bahan-bahan dia asli je. Ikan bilis, cili, bawang, garam, gula, minyak dan juga asam. Asam Jawa kot. Jadi, kalau pergi travel ke mana-mana ke, susah nak cari makanan kat tempat-tempat luar negara lah especially kan. Susah nak dapatkan makanan yang halal. Boleh bawa ni sebagai bekal. Bila lapar, makan dengan roti. Untuk duduk hostel, boleh bawa ni jadi bekal juga. Kejap je habis ni. Tak cukup satu. Kena beli buat stok. Siapa yang berminat, boleh ke dapur.bahnet dekat Instagram ataupun boleh WhatsApp terus dekat nombor 019-471-2146. Okay, nanti saya bagi detail lah kat bawah. Boleh juga beli dekat Shopee terus. Saya bagi, overall saya bagi 5 bintang. Daripada 5 bintang. Recommended. Okay, cepat pergi order. Lepas tu boleh rasa sendiri. Jumpa lagi. Bye-bye.
Saya nak sama makan eh. Nanti korang dah cuba, share dekat komen.